Berbalik kepada isu kemalangan uh, di Lembur Raya Timur Barat yang mengorbankan 15 uh, nyawa pelajar UPSI. Pertamanya uh, daripada siasatan kita, kita mendapati bahawa pemegang permit bas tersebut yang merupakan sebuah bas persiaran, dia ada dua permit, satu permit lesen daripada Kementerian Pelancongan untuk mengendalikan uh, bas persiaran, yang keduanya permit kenderaan tersebut daripada agensi pengangkutan awam darat. Pemilik permit tersebut sebenarnya tidak mengoperasikan bas tersebut. Daripada siasatan kita mendapati bahawa pemilik ini telah memajakkan permit itu kepada terpati kepada satu pihak lain dari Kelantan. Pemilik permit ini beralamat di Kedah tetapi dia memajakkan permit itu kepada seorang individu dari Kelantan dengan hanya RM500 sebulan ya, kita hanya dapati perjanjian itu antara dua pihak ini hasil daripada siasatan kita uh, ini telah melanggar syarat pemilik kenderaan dan kita juga dapati bahawa apabila diminta untuk mereka uh, menyerahkan uh, laporan GPS kenderaan tersebut dia tidak dapat menyerahkan laporan tersebut kerana GPS tidak diaktifkan jadi ini dua syarat besar yang mereka telah langgar. Dan uh, saya telah mengarahkan EPAD uh, selepas surat tunjuk sebab tamat tempohnya permit untuk syarikat ini akan ditarik balik serta-merta. Akan dibatalkan serta-merta. Uh, permit kepada ataupun lesen kepada pengendali ini. Dia ada beberapa buah bas yang lain. Jadi semua uh, permit lain dan lesen pengendali itu akan dibatalkan serta-merta ini tak ada rayuan lagi walaupun dia ada proses rayuan yang dia boleh buat tetapi saya nak katakan tidak akan dilayan rayuan dia akan dibatalkan serta-merta kerana ini menunjukkan kecuaian yang uh, tidak boleh dimaafkan yang pertamanya dia me me melanggar syarat uh, mem memajakkan permit dia maksudnya dia tidak bertanggungjawab terhadap bas tersebut terhadap keselamatan bas tersebut yang kedua syarat yang sangat penting ada GPS dia tak pasang dia tak aktifkan. Jadi ini menunjukkan bahawa yang pertamanya pemilik ini tidak bertanggungjawab. Yang keduanya a walaupun pemandu dia mendakwa kononnya bahawa brake itu tidak berfungsi dan itu menyebabkan kemalangan. Itu kenyataan dia saja. Kita akan buat laporan yang lebih terperinci, laporan forensik dan sebagainya untuk melihat sama ada betul atau tidak dakwaan itu tetapi daripada rakaman dashcam pengguna jalan raya yang lain amat jelas bahawa ketika itu bas itu memotong dengan laju memecut dan akhirnya dia terbabas jadi daripada aspek ini memang kita akan buat siasatan yang lebih terperinci dan sudah tentu kita akan membantu dan memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak polis untuk mengambil tindakan pendakwaan seterusnya tetapi uh, perkara lain yang ingin saya maklumkan ialah uh, pagi tadi dalam mesyuarat Jemaah Menteri kita juga telah bincang isu pemandu cuai ini ataupun uh, pemandu yang uh, membawa tanpa uh, uh, tanggungjawab ini uh, perlu ditangani dan uh, salah satu uh, langkah yang akan diambil ialah Kementerian Pengangkutan akan membina satu sistem pangkalan data semua pemandu-pemandu bas sama ada bas ekspres, bas persiaran dan sebagainya yang melibatkan orang awam, pengangkutan awam dan uh, pengkalan data itu akan dibangunkan melalui agensi pengangkutan awam darat supaya mana-mana pemandu yang ada uh, rekod uh, lampau akan dapat disenarai hitamkan melalui pengkalan data tersebut sebab sekarang ini memang uh, dalam sistem kita belum ada satu pengkalan data yang apa ni merangkumkan semua pemandu-pemandu ini. Kita hanya ada pelesinan. Tetapi sama ada mereka ada uh, rekod atau tidak, syarikat-syarikat uh, yang mengaji mereka ataupun mengambil mereka sebagai pemandu, tidak ada uh, rujukan. Jadi dalam sistem itu kadang-kadang mungkin seorang pemandu yang buruk itu, dia didapati uh, tidak menjalankan tanggungjawabnya dengan baik, dipecat daripada syarikat A, dia mungkin pergi ke syarikat B. Jadi dalam sistem dalam pasaran masih ada pemandu-pemandu yang kurang berwibawa ini. Jadi kita nak bangunkan satu pengkalan data berkenaan dengan pemandu-pemandu bas yang khususnya ada rekod-rekod lampau ini untuk menjadi rujukan kepada pengendali-pengendali dan juga syarikat-syarikat operasi. Yang keduanya Jemaah Menteri juga telah pun mengarahkan Kementerian Pengangkutan supaya memberikan penekanan yang lebih tegas terhadap isu pengokohan. Yang keduanya isu latihan kepada pemandu dan isu pediliayan kepada pemandu. Jadi semua isu-isu ini akan uh, diambil tindakan uh, oleh kementerian pengangkutan dan uh, sudah tentu kita akan memberikan kerjasama yang sepenuhnya untuk melaksanakan apa yang diarahkan oleh pihak Jemaah Menteri. Terima kasih.